saya nak every day kamu check pin tweet dekat Telegram tu. Apa-apa task yang saya bagi, apa-apa benda yang saya suruh buat, semua ada dekat pin tweet. Okay? Ada dekat pin tweet dan semua benda tu akan dibuat di GC. Okay? Semua ada dekat GC. So attendance pun ada dekat GC. So basically sebenarnya attendance ialah link yang sama. So every class, contoh kelas pagi tadi 2 jam, itu 1 kali attendance. So kelas sekarang jam 11 ni, ini 1 kali attendance. Nanti kelas hari Khamis 2 jam, itu 1 kali attendance. So kamu akan sign 3 kali attendance dalam 1 minggu. Okay, sign pada waktunya. Saya boleh detect saya boleh tahu kamu sign pada waktu bila. So make sure every start of the class, sign attendance kamu tu. Okay, so dah buat ke soalan? Dah habis tengok video semua orang? Sudah, Miss. Sudah, Miss. Sudah, Miss. Alright, bagus. Very long video. Tapi actually very simple thing lah. Very simple concept sebenarnya. Kita nak cerita pasal complex number je dalam 3 video yang saya bagi tu. And dah buat dah soalan yang saya suruh buat tu? Ada yang dah answer? Sudah, kamu buat discussion Sudah, tak? Miss. Ada buat discussion dalam group? Ada, Miss. Ada. Okay, yang ada bagus. Try to use to make the best use of your group. Group yang saya assignkan tu ialah group assignment kamu, which is nanti akan untuk discussion juga, discussion untuk markah PB. So start from now, kenal kawan-kawan kamu, kenal group mates kamu tu. So kalau rasa macam ada yang macam tak mampu nak menyumbang apa-apa, bagi tahu saya. Okay, bagi tahu saya awal-awal. So kamu tak ada masalah ni bila nak buat group assignment nanti. So make the best use of your group. Discuss dalam group. Saya cadangkan kamu boleh guna Telegram voice chat. Okay, kalau dalam Telegram tu kalau kita ada group boleh start with voice chat. Kamu boleh guna function tu lah untuk discuss. Okay. So sekarang kita nak discuss. Antara soalan yang saya bagi tu, ada siapa-siapa ada soalan? Soalan saya bagi tu, saya bagi soalan apa? Tutorial question 22, 25, 6, 7, 28, 29, 33, 34, 35, 36. Ada siapa-siapa ada soalan? Yang ya saya. Soalan 25 saya ada masalah. Soalan 25. Okay. Ya. Discuss 25. Okay. Alright, sebelum tu daripada tadi. Alright, kita tengok dulu kita punya learning objective kita, apa yang kita dah buat. Learning checklist ni ada dalam GC juga, boleh check dekat starter kit tu. So we have discussed all chapter 1, finish all what is natural number, whole number and so on, differentiate rational and irrational, Venn diagram, open half, close half, open half, close half, open interval, close interval, half open interval, basically square bracket equal, okay, open bracket ataupun round bracket open. So and then kita dah belajar juga pasal union and intersection. Okay, this is very very important for the second chapter. So kalau tak faham ni, make sure kamu fahamkan sekarang juga. Pergi balik ke video, tengok balik macam mana nak buat. And then boleh tengok tutorial, cuba buat soalan tutorial tu. So and for 1.2 we have discussed represent a complex number in Cartesian form, which is in z equals to a plus bi. Okay, for the second part, define the equality, simple algebraic. C, show the conjugate. So conjugate kalau z equals to a plus bi. So the conjugate tu kita represent sebagai z bar. Kenapa anak jiran saya ni menjerit-jerit ni? Okay. Alright. Conjugate, apa saya cakap tadi? Z ialah complex number. So the conjugate biasanya kita represent sebagai Z bar. Bila tengok soalan tu, make sure tengok betul-betul dia Z bar ataupun dia Z sahaja. Kalau dia tulis Z bar, itu ialah conjugate dia lah. So kalau conjugate untuk Z dekat sini ialah A minus BI lah. Ini kita dah tengok polar form. Okay. So kalau kamu dah tengok semua video tu, kamu dah boleh buat sampai 1.2 dekat sini. Alright. So sikit lagi summary. So real number tak ada masalah saya rasa. Complex number, Cartesian form.
ini wajib kena ingat lah, ini ialah konsep I is equals to square root negative 1, I square is equals to negative 1. Okay, and then kita ada dekat polar form, modulus kita ialah R equals to square root A square plus B square. And then kita ada argument ialah ikut dekat quadrant, dia akan follow quadrant kita, which is sebenarnya alpha kita equals to inverse tangent B over A, tapi akan follow quadrant kita, follow quadrant. And ingat yang paling penting sekali, argument kita mesti dalam radian. Okay, mesti dalam radian. Calculator kamu mesti dalam mode radian. Okay. Polar form, we have Z equals to R cos theta plus I sin theta. Okay, that is all for the first two subtopics. Okay, so sekarang kita tengok soalan yang tadi, 25. Okay, boleh buka tengok soalan dulu, siapa yang tak buat lagi tu? Kenapa tak buat? Okay. So soalan-soalan yang saya bagi ni semua daripada tutorial. So sebenarnya ini ialah soalan pasir. Okay, apa yang saya maksudkan dengan master ni ialah pasir lah, soalan pasir yang kamu kena masterkan. Dan saya akan tambah juga soalan-soalan lain yang kamu patut discusskan and kamu perlu masterkan soalan tu untuk kamu faham konsep dia. So kalau kamu tengok dekat tutorial kamu daripada soalan 1 sampai saya tak ingatlah soalan berapa, semua tu ialah simple. Sekejap saya check. Tutorial chapter 1 daripada soalan 1 sampai soalan 21. Okay, tutorial question from number 1 to 21 itu ialah basic questions. Saya nak kamu buat sendiri soalan tu. Kalau tak ada masalah boleh tanya saya, boleh tanya ahli grup kamu juga. Okay, tapi wajib kena boleh buat, wajib buat soalan nombor 1 sampai 21, itulah basic question. Saya tak nak discuss. Okay, kalau kamu nak tahu, kamu kena tanya saya. Okay, so sekarang kita discuss this question. Given the complex number Z equals to 4 over I square root 3, find the modulus and argument. So, we have a complex number 4 over I minus square root 3 dalam bentuk fraction. So, kita tahu kalau complex number, fraction bawah dia tak boleh ada complex number lah. So what we need to do is we have to multiply by conjugate. So we have 4 over I minus square root 3 multiply by the conjugate of the denominator. So this one, I square root 3. Conjugate of A plus BI ialah A minus BI, betul tak? So sekarang yang kita tukar ialah sign yang di I tu. So untuk senangkan kerja kita, untuk tak confusekan kita, ini kita tukar siap-siap jadi negative square root 3 plus I. Okay, kita terbalikkan dia je supaya kita tak confuse and senang kerja kamu. So sekarang the conjugate would be negative square root 3 minus I over negative square root 3 minus I. Okay. So now just expand. We have negative 4 square root 3 minus 4i. So yang di bawah pakai konsep A plus BI, A minus BI equals to apa? A plus BI, A minus BI equals to? A square plus B. A square plus B square. A plus B square. Tolong saya nak semua orang fahamkan konsep yang ini. Saya tak nak kamu expand satu-satu. Bila kita ada soalan yang ada square root nanti dia jadi lagi complicated. So now we have our A is negative square root 3, okay, the whole thing. So we have negative square root 3 squared plus A kita ialah 1 kat situ, 1 squared. So we will have negative 4 square root 3 minus 4i over negative square root 3 square dapat 3, 3 tambah 1 we will have 4. So simplifikan. Okay, complex number mesti simplifikan. Cartesian form tu dia mesti kena dalam bentuk Z equals to A plus BI. Maksudnya dia mesti kena separate. Okay, so we have to separate lah. Dalam nota tu saya ada tertinggal 43 sepatutnya tu. Nanti check balik. Negative square root 3 minus I. Okay, tersimplify. Okay, so kita ada Z kita.
This is our Z. Simple. So now baru kita boleh buat modulus and argument. Okay. Untuk cari modulus and argument. So to find modulus and argument, your complex number must be in Cartesian form. So kena dalam form A plus BI lah. So macam mana nak tukar dalam form A plus BI? So ini jalan kerja dia. Okay. Untuk cari modulus, untuk cari argument, untuk cari polar form mesti dalam bentuk Cartesian form. So now we just modulus tu ialah R kita lah. Okay. Untuk cari modulus ialah R. So we have R is equals to square root A square plus B square. A is negative square root 3. Negative square root 3 square plus B is negative 1. Negative 1 squared. So here you will get square root 4. Square root 4 is equals to 2. Okay. So settle modulus. So the next one is argument. Argument kita. Okay. So untuk cari argument kita kena tahu dia dekat kuadran berapa. So balik semula kepada kita punya first step Q. Kuadran kita. Okay. Ingat untuk cari modulus argument dengan polar form kita punya jalan kerja ialah Q map. So walaupun dia tak suruh cari satu-satu, dia tak suruh lukis Argand diagram, untuk cari argument kita kena tahu dia berada dekat kuadran mana. So kuadran mana? 3. 3. Okay. A kita negative square root 3, B kita is negative 1. Okay. Negative square root 3 represent X yang kat sini. Negative 1 represent Y yang dekat sini. So dia akan jadi dekat kuadran 3. Kuadran 3. Okay. Alright. Kuadran 3. Untuk cari argument. Atas positif. Atas positif. Bawah negatif. Kanan alpha. Kiri pi minus alpha. Okay. Atas positif. Bawah negatif. Kanan alpha. Kiri pi minus alpha. So sekarang kita berada di sini. Okay. Di bawah negatif. And di sebelah kiri pi minus alpha. So terus boleh tulis tangent is equals to negative pi minus alpha. Okay. Boleh jelas kat situ? Boleh, Miss. Jelas. Miss. Jelas, Miss. Alpha kita ialah tangent inverse B over A. Ignore the sign. Okay, ignore the sign. Kat situ ada sign negatif. Tak payah tulis sign tu. 1 over square root. Itu ke? 1 over square root 3. Okay. So now just press your calculator lah. Tekan calculator dapat berapa? Negatif 5/6 pi. Negatif 5/6 pi. Betul ke? Iya betul. Negatif 5/6 pi. So dekat step argument ni ada dua benda yang kita kena ingat. In radian. Ignore the sign. Okay. So first kena tahulah dia dekat kuadran yang mana. Okay, kuadran mana. Sekali atas positif, bawah negatif, kanan alpha, kiri pi minus alpha. Okay. Alright. Sekejap. Saya nak cakap something tadi, saya dah lupa dah. Oh okay, yang calculator kalau yang pakai calculator putih ataupun yang terbaru lah, calculator yang the latest one, tak ada masalah, kamu akan terus dapat 5 over 6 pi dekat sini. Tapi kalau yang pakai calculator hitam yang kelabu tu, yang lama tu, kamu akan dapat dalam bentuk point lah, kamu tak akan dapat dalam bentuk exact value. Tapi value dia masih sama, so tak ada masalah, okay? Alright, so the last part of the question is express Z in the form of R cos theta plus I sin theta. So basically dia suruh cari polar form. Okay, polar form ni tak payah fikir pun sebab semua benda dah ada. So masuk je formula. Z kita ialah soalan kita, negative square root 3 minus I equals to R ialah 2 cos negative 5 over 6 pi plus I sin negative 5 over 6 pi. Okay, so this is the polar form. Alright. Okay.
So for these questions, kita dah cover dua subtopik tu sebenarnya. How to do the conjugate, okay, multiply by conjugate, and how to do polar form dekat sini. Alright. Okay, boleh ke? Boleh. Boleh Miss. Boleh, Miss. Ada siapa-siapa ada soalan lagi? Miss, Oh, Mhm. Miss. Ya, saya. triangle bah. Kok Kalau dia negatif tidak apa-apa batukan. Tak apa. Yes, tak apa. Okay, thank you, Miss. Kalau dia negatif tak apa. Ya? Miss, boleh explain yang 26 kah? Soalan 26. 26. Okay. Boleh. Thank you. 26. Alright. So 25 settle. 26. Okay. So given that z equals to I over square root 3 minus I, where I is equals to square root negative 1. Ini tak ada apa-apa pun, dia just bagi tahu je, just like nak confusekan kamu. Kamu jangan pula tukar jadi square root negative 1 dekat sini. Okay, this is just like general thing kat sini. Macam tak ada apa-apa pun. So express z in the form of A plus BI. Okay. Buat macam biasa je lah sebenarnya. So kita ada Okay. z equals to I over square root 3 minus I darab dengan conjugate. Square root 3 plus I over square root 3 plus I. Okay, teruskan macam biasa. Right. Ini benda ni sebenarnya dia tak ada apa-apa pun. Dia just state that I is equals to square root negative 1. Dia bukan suruh kamu substitutekan ini jadi I. Okay. Okay, Alright. Miss. Boleh? Yang lain saya rasa Ya, tak ada boleh. masalah. Pola form semua benda yang sama. Kalau pola form di kuadran 3, apa argument kita? Kalau di kuadran 3 apa kita punya argument? Negatif. Negatif. Pi minus alpha. Pi minus alpha. Pi minus alpha. Okay, ada negatif yang di bawah. So theta equals to negative pi minus alpha. This one is theta equals to alpha. This one is theta equals to negative alpha. Okay. Apa tu? Pasang TV ke? Siapa yang tengah bercakap ni? Joshua? Okay. Yes, Miss. Tak ada apa-apa. Modulus Z. Modulus Z ni modulus lah R kamu Modulus Z dengan R ialah benda yang sama. Okay. Ada lagi? Anyone? Miss, tu 34 3, keliru. 4, 34 34A. Alright. 34A. Yang belum sampai lagi baca dulu soalan. Yang belum buat lagi baca dulu soalan. Right, 34A, given that complex number Z and its conjugate. Okay, nampak dekat sini, zoom sikit. Z bar. Okay, Z bar ialah conjugate dia. Satisfy the equation Z bar plus 2Z equals to 12 plus 6I. The question asks for the possible values of Z. So sekarang soalan yang kamu akan tanya ialah Z tu apa, betul tak? So apa kita nak letak dekat Z ni? Kita tak tahu Z tu, sebab tu soalan ni minta find the possible values of Z, sebab kita tak tahu Z tu apa. So what we need to do is we just let, for question A, we just let Z equals to A plus BI. Okay, so for this type of question, when the question asks you to find the possible value of Z, ataupun bila dia tak bagi Z dekat kamu, kita just simply let Z is equals to A plus BI. X plus yi pun boleh, tak kisah apa-apa unknown yang kamu nak guna, as long as it is in this Cartesian form. Okay, so now this is our Z. So we need to substitute into this equation here. So we have Z bar. So Z bar
Mana soalan dia? Plus 2z equals to 12 plus 6i. Okay. So z tadi kita let sebagai a plus bi. So z bar akan jadi apa? A minus bi. A minus B. A minus bi. So 2 times z, which is a plus bi, equals to 12 plus 6i. Okay, so this is what we have. So ingat bila soalan tu minta the possible values of z ataupun dia kata find the complex number of z, kita akan letkan dia sebagai ini, z equals to a plus bi. Okay. Alright, so sekarang just simplifykan lah. So a plus bi, a minus bi terus akan jadi a square plus b square. So ini expand, we will have 2a plus 2bi equals to 12 plus 6i. Okay, kalau boleh tak payah ubah yang i sebelah kanan, yang tak ada i sebelah kiri. Kita nak senangkan kerja kita, what we need to do is we just compare. Okay, by comparing. So for complex number, if the question asks you to find the complex number, so the first step is to compare. The main step lah, the main step is to compare real number and imaginary number. Real part and imaginary part. So for left hand side, the real part is a square plus b square plus 2a. So for your right hand side, the real part is 12a. Okay, so kita tulis a square plus b square plus 2a is equals to 12. So this is the first equation. So the imaginary part, we will have 2b, I and 6. Masuk positif ni lah, 6i. Okay. So kita ambil yang nombor je, we will have 2b equals to 6. This is the second equation lah. Ataupun sebenarnya kita boleh terus selesaikan. So 2b equals to 6, b is equals to 3 dekat sini. Okay. Right. So if the question asks you to find the complex number, first main part mesti kena compare. So now kita simultaneous je lah. So masukkan, substitute kan. Substitute b into 1. We will have a square plus 3 square plus 2a equals to 12. A square plus 2a, 12 minus 9, kita akan dapat minus 3 ataupun 9 minus 12 equals to 0. So now a quadratic equation. So factorize kan. 3, 1, positif, negatif. So a is equals to 1, a equals to negative 3. Okay, so ada dua jawapan untuk A tapi ada satu je jawapan untuk B. Sebab tu soalan ni kata possible values of Z. Okay, maksudnya dia boleh jadi, jawapan tu boleh jadi lebih daripada satu. So now we just list all the answer. First, Z equals to so for when A equals to 1, your B is equals to 3. For A equals to negative 3, B is equals to 3. So sekarang Z kita is 1 plus 3i and Z equals to negative 3 plus 3i. Okay, so ada dua possible values of Z dekat sini. So ini A, ini B, ini A, ini B. Boleh? Faham ke? Boleh Miss. Boleh Miss. Faham ni. Amin. So untuk cari complex number, kamu tengok ini ialah soalan PSVM 2006 dengan 2007. So pergi kepada kejap tak jumpa pula. Okay, soalan 2009, 2010, the same exact question. Okay, soalan yang sama. Given complex number Z, find the possible values of Z. So samalah, kita akan compare, kita akan guna simultaneous equation. So itu untuk part A. So untuk part B,
Okay, part B saya nak kamu buat sendirilah. Basically itu ialah simplified equation je. Tapi make sure kamu tengok betul-betul. Z bar ni ialah conjugate dia. So macam dekat soalan ni dia dah bagi. Dia bagi Z1 equals to 1 plus 2i. Z2 is equals to minus i. So basically we just substitute apa yang ada dekat sini lah. So jangan guna a plus bi pula dekat situ. Okay. Alright. Okay, Miss. Any other questions? Yes, Miss. I want to ask, when substituting B and A into the 10 inverse, why do we ignore the negative value? We actually bukan kita ignore the sign. We wanted to find alpha. Alpha is actually an acute angle. Okay. Here. So, okay, alpha tu ialah dekat sini. Contoh ini. So this is our alpha. Okay. So acute angle tu mesti less than 90. So kalau kamu letak sign, dia akan ambil yang more than 90 tu. So we just ignore the sign for your B and A dekat situ. Okay. Same for like this one here. This is our negative alpha. Okay. We are going to discuss this more. You're gonna understand more lah dekat dalam chapter trigonometry nanti. Kamu akan faham lagi kenapa kita ignore the sign. Okay, thank you, Miss. Alright. Okay, any other questions yang dah buat? Miss, Saya? mau tanya, Ya. apa tadi ni? Sekejap. Kalau yang imaginary part tu Miss yang ada I tu kah? Ya. Imaginary part ialah yang ada I. Okay Miss, thank you. Z equals to A plus BI. Ini kita panggil real part. Ini kita panggil imaginary part. Miss, Ya saya. saya tak faham yang 33B. 33B. Ya, Miss. Okay. Kenapa macam sama je soalan? Soalan yang sama lah ni 33B. Saya tak dapat jawab, Miss. Tak dapat jawab. 33B given the complex Miss, number and its ya saya. Yang 33B itu sama dengan soalan yang 33A kan, Miss? Cara dia. Yang LED, yang guna LED. 33B sama dengan soalan 34A. Yes. Okay. 2IZ. Oh, bezanya dia dekat I je. Ya, sama. Cuma, okay, tak apalah saya tunjuk sekejap. 33B sama dengan apa yang kita baru buat tadi. Kita letkan Z sebagai A plus BI. So, sebab apa? Sebab kita memang tak ada Z. Kalau kamu baca the whole question, kita tak ada Z pun dekat sini. So, and the question asking for possible values of Z. So, we just simply write Z equals to A plus BI. Okay. So, now we substitute into this equation. So, we would have A plus BI. Z bar ialah A minus BI. So kat sini lain sikit, dia ada 2IZ. So plus 2I, Z is A plus BI equals to 12 plus 6I. Okay, yang sebelah kanan tu jangan usik sebab dia dah memang dalam A plus BI. So biar je. Okay. So benda yang sama, yang ni expand, we will have A square plus B square. Cuma bezanya dekat sini je lah, we will have 2A 2I times BI. Dapat berapa dekat situ? 2I times BI. Berarti 2BI square. Negatif 2BI square. Positif 2BI square kan? Positif 2BI square. So I square ialah negative 1, so dia ialah negatif 2B. So minus 2B dekat sini. Okay. So
So now compare je lah. The real part ialah A square plus B square plus 2A. Compare dengan 12. The imaginary part, mana I saya? Silap-silap. Okay Sini I. 2I times A, 2AI. 2I times BI, we will get 2BI squared. Tapi I squared jadi -1, so dia akan jadi -2B. So -2B. So the real part A square plus B squared minus 2B equals to 12. Itu real part. A square plus B square minus 2B equals to 12. The imaginary part is 2AI, 6I. Okay, so 2A equals to 6. So kat sini kamu akan dapat A, substitutekan dekat dalam equation yang satu lagi ni. Okay, nampak ke jelas ke macam apa real part, apa imaginary part kamu? Real part tu basically semua benda yang tak ada I lah. Imaginary yang ada I. So we just compare right hand side and left hand side kita. So Miss, kalau I ada power baru simplify jadi real number. Ya, betul. I Yes. see. Okay. Kalau I ada power, kalau I square dia akan jadi -1 lah. Sebab tu kita letak -1 kat sini. Contoh sini. -1, so dia akan jadi -2B. Contohlah dalam soalan tu, nanti kita akan tengok juga. Dia letak I cube pula. Okay. Saya dah explain dalam lecture, dalam video. I cube ialah I square times I. Okay. So I square is -1. I tu kita tak boleh buat apa-apa. So dah nak dengan I. Just dia akan jadi -I. So dia masih lagi imaginary dekat situ. Okay. So kamu kena simplifykan lah I square, I yang ada power tu. Miss, Yes. soalan 36B pun saya tak dapat. 6B. Okay. Yang tak buat lagi mungkin akan rasa laju sebab kamu tak buat lagi lah. Tapi tak apa, saya dah discuss bukan bermaksud kamu tak perlu buat kamu kena buat, just kamu ada revision, kamu ada rujukan macam mana nak buat. So kamu masih lagi perlu buat all the questions. 36B betul? Mas kan yang tanya tadi? Ya, Miss. Okay, yang belum buat lagi, baca dulu soalan, tengok dulu. Boleh cuba dulu juga. Okay. Soalan A. Soalan A, saya tengok dulu soalan A. Simple je soalan A ni sebenarnya. Apa-apa semua. Hence determine ini. Ni maksudnya apa? Modulus lah. Modulus lah. Apa yang kita belajar dalam nak cari pola form tu. So for question B. Okay, B sebenarnya benda yang sama, cuma dia punya simultaneous dia susah sikit lah. So kita ada Z equals to X plus IY. So instead of dia tak bagi apa-apa, dia bagi kat kita Z is equals to X plus IY. Z equals to X plus IY. Ataupun YI, mana-manalah. Kita letak YI lah. Senang sikit. YI. Okay. Find the positive values of Z and Y so that 1 over Z conjugate, ada bar kat situ,
So bila kamu buat tu, kamu zoom sikit soalan tu, tengok betul-betul ada bar ke tak ada bar. 2 over Z equals to 3 minus I. Okay, so now the first step is just simply substitute the Cartesian form. 1 over Z conjugate is X minus YI plus 2 over Z is X plus YI. Yang kanan tak payah buat apa-apa, we just leave it as 3 minus I. Okay, balik kepada kita punya first knowledge about complex number, yang ni fraction, kita tak nak, we have to multiply by conjugate. Boleh juga nak buat, macam mana nak tulis ni? Apa nama dia? Darat silang. Okay. Kamu nak darat silang pun boleh, tak ada masalah. Kamu masih lagi dapat markah. Tapi konsep complex number kita multiply by conjugate lah. So biasakan buat X minus YI. Miss, Ini saya. lepas darab silang perlu conjugate lagi ke tak payah dah? Kalau dalam bentuk, kalau kamu end up dalam bentuk fraction, yes, kena darab dengan conjugate lagi. Oh, okay Miss. So buat satu kerja je lah. Kalau nak senang, kita terus darab dengan conjugate. Which is kat sini X plus YI over X plus YI. So ini kali terakhir saya bagi tahu. Saya harap semua orang tahu macam mana nak darab by conjugate. Darab by the denominator. Okay. So plus 2 over X plus YI. Sini akan jadi X minus YI over X minus YI. Equals to 3 minus I. Okay. So now just simplify. 1 times X plus YI, we will have X plus YI. Bawah jadi apa? X square plus Y square. Yes, thank you. X square plus Y square plus 2X minus 2YI over X square plus Y square equals to 3 minus I. Okay. Dekat sini kamu sangat kena berhati-hati bila buat soalan complex number ni. Sebab apa? Make sure be careful. Kalau kat sini negatif, yang ni kena darab masuk dalam negatif tu. So ramai yang tersilap dekat situ lah bila kira. Kalau kat sini negatif, dia sepatutnya akan jadi positif. Okay, so now sekalikan real dengan real, imaginary dengan imaginary, sebab kita punya denominator sama, X square plus Y square, X square plus Y square. So tak ada masalah, we can just simply add real and real, imaginary and imaginary. So we have real here X, real here 2X. So we would have 3X over X square plus Y square. So imaginary, we have YI and minus 2YI. So that will be Y minus 2, kita ada negative 1 lah. So negative Y minus Y over X square plus Y square equals to 3 minus I. Okay. So hijau ialah real, yellow ialah imaginary. Tinggal I kat situ. Ada I. Okay. Miss. Yes, saya. Tak pernah Miss, tak nampak pula. Alright, so sekarang apa yang kita perlu buat ialah kita compare lah apa yang kita buat sebelum ni. Kita compare. The green colour is real, the yellow colour is imaginary. So keluarkan 3x over x square plus y square equals to 3 negatif. Okay, ini termasuk negatif Negatif y over x square plus y square equals to negative 1. Okay. Kat situ kamu dah boleh cancel lah I kamu. So sebenarnya kat sini ialah simultaneous equation je lah. Cuma dia ada confuse sikit sebab kamu akan end up dengan x equals to y. Tak, siapa yang dah cuba dia nampak lah. Kamu akan end up dengan x equals to y. So apa yang kita boleh buat, ini x square y square ni kita bawa ni atas. X square y square pun bawa ni atas. So kita ada 3x equals to 3x square plus y square.
Here we will have negative boleh cancel. And we will have y equals to x square plus y squared. Okay. So for this one, 3 dengan 3 boleh cancel. So we will have x equals to x square plus y square. Okay. So kalau kamu nampak dekat sini, x square, y square, x square, y square. So kita boleh concludekan yang x sama dengan y lah. X is equals to y. Okay. Itu yang kita dapat jawapan dia, x equals to y. Kita tak dapat x dengan y apa, kita cuma dapat x equals to y. So that is the first equation lah kiranya. So what we need to do is we have to substitute into another equation. So let's say I wanted to substitute x equals to y into here, this equation. Untuk ini ialah first equation, this is second equation. So we substitute x equals y into equation 2. So maksudnya apa? Kita gantikan x ni dengan y sebab x is equals to y. Ataupun kamu boleh juga gantikan ini sebagai x. Ataupun gantikan ini sebagai y. Pilih satu je lah. Okay. So contoh saya nak gantikan x sebagai y. So kita akan ada negative y over y square plus y square equals to negative 1. Okay, negatif ni cancel lah. So dah tak ada dah negatif ni. Tak nak lah, nanti kamu tak faham. So kita ada, mana nak tulis ni? Y over y square akan jadi 2y square. 2y square equals to 1. Okay, negatif cancel eh. So y over y square, kita akan ada 1 over 2y equals to 1. Y kita naik atas, kita akan dapat 1 over 2 equals to y. Okay. So bila y is equals to 1 over 2, since x equals to y, automatically we will have x equals to 1 over 2 as well. Okay. So, right, untuk soalan ni, konsep kompleks number tak susah sikit dekat simultaneous equation. Okay, basically sebenarnya kat sini kalau tak faham lah, kalau kamu tak faham ini sebenarnya susun-susun je. Okay, kalau tak faham kamu tengok balik, buat sendiri. Okay ke? Okay, Miss. Okay, Miss. Miss. Alright. Yes. Kejap, berjuang pula. Ada soalan lagi ke? Miss, Yes, boleh saya tanya yang Mhm. tan negatif 1 kan nak ignore sign negatif. Tapi waktu tulis kat jawapan kita perlu letak sign negatif kah? Untuk apa argument? Untuk apa? Argument. Yang tan Oh. bukan yang tangent negatif 1 ya. Okay. Let's say lah this one. Okay, sini. Contoh kalau macam ni, A negative square root 3, B negative I. So you will still get positive lah kat sini kan. Bila kita ignore sign, automatically jawapan kamu dia akan ikut yang dekat sini. Okay. Negatif dekat sini. Kalau kamu letak sign, kamu tak akan dapat negatif ni. Okay, faham ke? Sekejap saya susun balik ayat saya. Kalau kamu letak sign, yang di depan ni tak perlu. Okay, yang di depan ni tak perlu. Tapi sebab kita dah faham konsep yang di kuadran 3 dia ialah negatif, so kita letak siap-siap sebab tu kita kena ignore sign dia. Okay. Ignore sign yang di sini sahaja. Jawapan akhir masih lagi letak negatif. Okay. So basically sebenarnya yang di dalam ni kamu akan dapat positif. So negatif di jawapan tu bergantung kepada yang inilah. So maksudnya bila kita berada dekat, ini nampak sikit. Bila kita berada di kuadran 3 dan 4, dia akan jadi negatif dekat situ. Okay? Boleh faham ke?
So kita sih perlu tulis lagi negatif kat tangent sana lah. Kita hanya Yes, tulis sign negatif apabila perlu yang di hadapan. yes, betul. Terima kasih, Miss. Alright, sebab kita dah tulis negatif kat sini, kita dah tetapkan negatif kita dekat sini. Sebab tu kita ignore sign dekat sini. Okay, kalau kamu letak sign, kamu akan dapat jawapan dia negatif. Bila dapat jawapan dia negatif, dekat sini tak perlu letak negatif dah. Nanti dia akan jadi positif. So kita tak nak banyak sangat konsep, kita faham satu konsep je. Ignore sign, yang di bawah mesti kena negatif. Okay, ignore sign ini, yang di bawah mesti kena negatif. Itu je satu konsep yang kamu kena faham. Tapi argument dia boleh jadi negatif lah. Okay. Alright, so dah ada 10 minutes lagi. Ada anyone? Ada soalan? Ada apa-apa soalan? Miss, Saya? boleh ke tengok solution yang last sekali tadi? Last kali yang ini ke? Okay. Ya, Miss. Okay. Alright. So kalau tak ada apa-apa soalan, itu je. Okay. Banyak juga kita dapat discuss soalan hari ni. Saya harap benda ni berterusan. Kamu kena buat dulu sebab bila kamu buat, tengok kamu dah buat, kamu tahu nak tanya soalan apa. So saya boleh terus discuss. Kalau kamu tak attempt soalan tu, kamu akan terpinga-pinga apa yang Miss tengah bincangkan ni. Miss, So make sure. Sekejap, tak dengar. saya tak faham yang part substitute x equal to y into 2 tu. Substitute X. Yang tu, Miss. Sini. Bukan yang negatif y equal to y square plus y square tu. Okay. Ini kan? Ini negative y over x square plus y square equals to negative 1, betul? Equation 2. Kan? So since x equals to y, x dekat sini kita boleh gantikan jadi y. Okay? Sebab tu dia jadi y dekat sini. Kenapa Miss ganti jadi y? Kamu nak ganti jadi x pun boleh juga. Contoh, kamu nak ganti y ni jadi x. So tukarlah yang y ni jadi x. So tukarlah y ni jadi x. Boleh juga. Masih lagi dapat jawapan yang sama. Okay, Miss. X square plus x square equals to negative 1. Masih lagi sama. Okay. Kamu nak masukkan yang ini dekat dalam ni pun boleh juga. Okay. So, kamu tahu ke kamu ada jadual waktu pembelajaran kendiri? Kamu tahu kan? Kamu ada kan jadual? Miss. Tahu, Miss. So, which is supposedly malam ni Tahu, malam Miss. kita tak? Kan? Tapi saya tak nak buat kelas. Mungkin kamu dah 3 jam dengan saya hari ni, saya tak naklah buat kelas. So, what I want you to do is to do your tutorial and to finish all the question that I asked you to do. Okay? Yang masih lagi macam terpinga-pinga, tak faham apalah yang saya tengah ajar ni, pergi try soalan tutorial. Soalan nombor 1 sampai nombor 21. Okay? Ini semua ialah basic question. Okay? Bila saya cakap basic, saya tak cakap dia senang. Okay? Ada soalan yang kamu tak boleh nak buat nanti. Dia tak boleh buat, boleh tanyalah. Okay? So ini very basic question dekat sini. Soalan sini, soalan 7, 8, 9. Sekejap, ada soalan yang tak payah buat Ini out of syllabus ni. Out of syllabus. Number 12 tak payah buat So 13. Ini nanti kita akan masuk lah in next class. So number 1 to 21 is a basic questions. Make sure kamu buat sendiri. Kalau boleh buat malam ni lah. So ini soalan yang kita ada yang dah discuss tadi. And then kita ada tambahan soalan. Saya dah letak dekat GC juga. Jadi saya namakan dia sebagai Mathster. So ini like the recent past year questions kita. So boleh cuba buat and boleh cuba discuss dengan group mate kamu. Kalau tak faham boleh tanya saya. Boleh tanya bila-bila pun. Kamu boleh message saya bila-bila sebenarnya. Kalau saya tak reply tu saya tengah tidur, masak atau dan sebagainya lah. Tapi message saja. Okay? Yes, Chong. Miss, boleh saya tanya macam ni nak buat yang soalan 15J?
15J. Kamu ada kelas ke lepas ni? Tak ada, Miss. Ada kimia Okay. waktu pukul 2. 15J. Boleh saya discuss the next class ataupun kamu tag saya, nanti saya bagi tahu. Sebab panjang ni jalan kerja dia. Tapi saya bagi hint lah dekat sini apa yang kamu patut buat. Samakan denominator for each of this. Okay, samakan denominator which is you will get RS plus 1 over S, RS minus 1 over S dan seterusnya. Okay, samakan denominator dekat situ. So ini ialah chapter 1.3 indices. Nanti kita akan tengok nanti the next class. Okay, tapi hint first dekat situ ialah samakan denominator untuk each of the expression dekat situ. Next class saya bincang ataupun kamu boleh DM saya. Boleh? Boleh. Terima kasih, Miss. Alright. So itu sahaja untuk hari ni. Malam ni gunakan masa sebaiknya. First ialah apa yang kamu kena buat ialah buat soalan yang saya cakap dekat dalam Telegram. Make sure you finish all the questions. Second, soalan nombor 1 sampai nombor 22 yang mana yang dah belajar lah. Siapkan soalan yang itu. Okay. Nombor 3, kalau ada masa barulah kamu buat soalan ini. Okay. Alright, so itu sahaja.